kita mendapat berita pemergian beliau. Kebetulan saya malam tadi ada dekat beliau, sampailah beliau mengumumkan apa terakhir pukul 12.30 malam. Dan saya ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan ucapan takziah kepada seluruh keluarga beliau, rakan-rakan yang ramai seluruh negara yang mengenali beliau, di bahkan di luar negara, termasuklah di Indonesia, di Brunei, di Singapura, bahkan di beberapa buah negara di Eropah sekalipun. Pengalaman peribadi saya dengan beliau ni panjang. Saya kenal beliau sebelum dah lama 10 tahun dan sempat bersama beliau dalam forum Perdana Ehwal Islam dan sebagainya. Apa yang jelas kepada kita, pemergian ni satu kehilangan besar bagi umat Islam, khususnya seorang tokoh ilmuan yang banyak membimbing umat dengan pelbagai kaedah cara. Dan saya yakin bahawa semua kita bila mendengarnya, pemergian beliau ni satu kehilangan besarlah bagi negara kita. Dan sebagai hamba Allah, beliau pergi pada malam Jumaat dan kembali pada hari Jumaat pada bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah tempatkan dia di kalangan hamba-hamba Allah yang soleh. Kepada rakan-rakan yang tak sempat datang kerana musim PKPP ini, kita minta supaya mereka mendirikan semayang raya di tempat masing-masing. Dan saya pun dapat yakin bahawa rakan-rakan di Indonesia, di Singapura, di Amerika, di UK dan sebagainya yang dapat maklumat ini, mereka juga turut mendirikan semayang raib di tempat masing-masing. Apa yang penting, doa kita di mana pun sampai, kita doakan beliau ditempatkan di kalangan hamba Allah yang soleh. Dan salah silap beliau tu kita semua maafkan. Sebagaimana yang saya sering kali sebut bahawa bila berlaku kematian, maka yang tinggal ialah tiga perkara. Yang pertama, sedekah jariah sepanjang kita hidup. Yang kedua, doa daripada anak yang soleh. Dan yang ketiga ialah ilmu yang bermanfaat. Saya yakin beliau meninggalkan tiga-tiga ni, anak-anak yang soleh, sedekah yang banyak yang saya tahu, demikian juga ilmu yang banyak, bahkan tulisan-tulisan beliau yang masih banyak ditinggalkan sebagai panduan kita. Semoga pemergian beliau ni kita doa, iringi dengan doa, semoga Allah merahmati. Sebegitu itu ucapan daripada saya dan mewakili parti, saya ucap terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili Parti Islam Se-Malaysia PAS merakamkan ucapan takziah kepada seluruh kaum keluarga di atas pemergian almarhum Datuk Ismail Kamus. Almarhum adalah merupakan mantan pimpinan PAS Pusat, Dewan Ulama PAS Pusat dan bekas ADUN daripada PAS. Sumbangan beliau kepada PAS sangat banyak dan kami sangat menghargai segala sumbangan yang beliau berikan. Dan sumbangan beliau yang paling besar ialah beliau telah mewarnakan urusan dakwah di Malaysia ini begitu lama, dan beliau menghabiskan hampir seluruh hidup beliau untuk menyebarkan kerja-kerja dakwah di Malaysia ini. Jadi semoga Allah Ta'ala menerima segala amal soleh beliau, Allah berikan keampunan kepada beliau, dan semoga Allah tempatkan beliau bersama para syuhada, bersama dengan para muttaqin di syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Assalamualaikum. Pertama sekalinya kita ucapkan takziah kepada umat keseluruhannya dan juga ahli keluarga atas kehilangan tokoh ulama terkenal tanah air kita. Saya rasa tidak ada orang yang tidak kenal siapa dia, Datuk Ismail Kamus. Dan bagi saya sendiri, secara peribadi pernah menjadi murid beliau, khususnya dalam bidang perubatan Islam ketika awal penubuhan Pusat Perubatan Islam Darussalam. Dan saya yakin ramai anak murid beliau yang mendoakan kesihatan beliau. Walaupun hari ini kita terpaksa menerima hakikat tidak boleh ramai habis solat, tapi masa yakin kalau tidak kena PKP ini, ramai yang akan hadir beribuan manusia. Ini pun kita lihat ramai yang hadir, tapi kita buat secara bergilir-gilir dengan secara memastikan penjarakan sosial. Itu adalah peraturan SOP yang kita kena ikuti. Dan alhamdulillah saya lihat semuanya patuh pada peraturan. Terima kasih kepada pihak berkuasa, pihak polis dan juga Jabatan Amal yang memastikan SOP sepanjang tempoh kita mengerjakan solat jenazah ini diikuti. Dan turut hadir pada hari ini bersama dengan semua yang hadir, Datuk Rashid, Timbalan Speaker Dewan Rakyat, dan juga Datuk Tuan Farid Rahman, Menteri Menteri Alam Sekitar dan juga AI. Ini saya ucapkan takziah pada seluruh umat Islam dan kita doakan kebaikan untuk beliau, insyaAllah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustazah Melinda binti Muhammad Saleh, Ketua Dewan Pusat PAS Malaysia, mengucapkan salam takziah kepada keluarga Allahyarham Dato' Ustaz Ismail Kamus di atas pemberiannya pada malam penuh keberkatan malam Jumaat tadi di bulan pemilu segala bulan. Kehilangannya adalah merupakan suatu yang sangat besar bagi kita umat Islam khususnya di Malaysia. Mudah-mudahan kita doakan supaya roh Ustaz ditempatkan bersama dengan orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wataala. Dan mudah-mudahan kita senantiasa mengingati dan mencontohi segala pesanan-pesanan beliau dan juga aktiviti-aktiviti keagamaan yang sangat-sangat terselah dalam masyarakat kita yang telah pun diajar, dididik oleh Allahyarham kepada kita semua, insya-Allah.